nang ada selfie atas stage nanti. Main a small game dengan audience. Macam biasa, kita akan buat pop quiz. Dan saya akan bagi a certain amount of time. Lepas tu, audience yang kena countdown. Stadium juara nak dengar? Okey ke tak? Okey. Okey, mari kita invite our first contender up on stage. Ah, itu dia. Uish. Hi, what's your name? My name is Muhammad Al-Hakimi. Skydy. Okay, Skydy, are you ready? Yes. Dalam 6 saat, bagi saya 5 hero lelaki. Lelaki? Amon, Aulus, 4, Aldous, Lee dengan Lancelot. Korang rasa sempat ke tak? Hey. Tak sempat. Sempat. So, lalangnya apa? Sokong di mana? Agak cute. Bahaya apa? Alright, thank you. You boleh claim your gift dari floor manager kita. Jangan ada selfie atas stage nanti. Nanti. Tak ada. Turun dulu. Okay guys. Hello. What's your name? Zahar. Okay, ready ke tak? Guys, 6 saat juga eh. Count with me, okay? Dalam 6 saat, give me 5 female heroes. Laila, Mia. 1, 2, 3, 4, Aurora, 5, 6. Cukup tu bang? Cukup. Tak cukup? Cukup. Tak cukup? Cukup kan? Cukup ke? Asal orang depan yang... Moi. Tak cukup, you bagi 4 je tadi. Gatot boleh. Gatot? Oi, dia sendiri present. Okay, Gatot. Tak tahu abang ni nak lompat ke mana ni. Silakan. Next. Dalam 5 saat. Kan dah cakap. Dalam 5 saat, bagi saya 10 pemain tim Toda. 5. Rival. 4. Siku. Pomish. 2. Oh, no, dengar. Marah tu kat belakang. Marah. Jangan marah, bang. Hellcat. Oh, Hellcat jangan tu. Hellcat macam best. Hellcat jangan tu. Hellcat. Go. Hellcat. Go lah. Hellcat. Betul. Go je. Thank you, Iman. Padu budak ni. I like. Okay, guys. Let's throw it back to the casters to start our third game. Casters, take it away.